Tanggal 13 Februari 1955, bertempat di Kampung Sungai Jorong, Slim Village, Perak, pasangan bahagia Encik Kamil bin Arif dan Puan Fatimah binti Haji Ahmad dikurniakan seorang putera yang diberi nama Ahmad Fahmi bin Kamil. Ahmad Fahmi bin Kamil mempunyai 8 adik-beradik dan merupakan anak ketiga. Menyingkap sejarah pengajian, Ahmad Fahmi bin Kamil mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Slim Village dari tahun 1962 hingga 1967. Seterusnya pada tahun 1968 ke Sekolah Menengah Kebangsaan Slim River yang kini dikenali sebagai Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Zulkifli Muhammad, tetapi hanya hingga setakat tingkatan 1. Pada tahun 1969, beliau terus menimba ilmu di Sekolah Kebangsaan Tanjung Malim yang kini dikenali sebagai Sekolah Menengah Kebangsaan K. Johari dengan mendapat kelulusan SPM. Beliau meneruskan perjuangan mencari ilmu dan memperlengkapkan diri sebagai seorang guru di Maktab Perguruan Jalan Raja Muda, Kampung Baru, Kuala Lumpur pada tahun 1976 dengan option pendidikan awal kanak-kanak. Pada tahun 1978, beliau telah diberi tanggungjawab sebagai seorang guru di Sekolah Kebangsaan Pasir Panjang, Skincan, Selangor. Di sinilah bermulanya karier beliau sebagai seorang guru. Anak muda berjiwa kental ini pernah mengajar semua subjek termasuk bahasa Inggeris, pendidikan agama Islam dan pemulihan khas. Pada tahun 1978, Encik Ahmad Fahmi bin Kamil telah membina Mahligai Bahagia bersama Puan Rosani binti Munir. Hasil perkongsian hidup bersama isteri tercinta, beliau dikurniakan 6 orang cahaya mata, 2 putera dan 3 puteri. Beliau seterusnya meneruskan tanggungjawabnya di Sekolah Kebangsaan Datuk Maharaja Lela, Jeram, Selangor dari tahun 1984 hingga 1985. Seterusnya ke Sekolah Kebangsaan Parit Mahang, Jeram, Selangor pada tahun 1985 sehingga 1997. Hujan emas di negeri orang, hujan batu di negeri sendiri. Setelah 20 tahun berbakti di negeri Selangor, permohonan pertukaran ke negeri Perak telah diterima dan ditempatkan di Sekolah Kebangsaan Tanjung Malim pada tahun 1998. Sebagai seorang pendidik, tidak kira di mana jua berada, tanggungjawab yang telah diamanahkan tetap dilaksanakan dengan sebaiknya. Pada tahun 2002, Encik Ahmad Fahmi bin Kamil telah dinaikkan pangkat sebagai Guru Penolong Kanan Co-Curriculum di Sekolah Kebangsaan Aminuddin Baki, Slim River. Setahun kemudian, pada tahun 2003, sekali lagi Encik Ahmad Fahmi dinaikkan pangkat menjadi guru besar dan ditempatkan di Sekolah Kebangsaan Kampung Poh, Bidong. Pada tahun 2004, khidmat beliau selaku guru besar diteruskan lagi, tapi kini di tempat yang baru, iaitu di Sekolah Kebangsaan Kampung Senter, Bidong. Air melurut di tepian mandi, kembang mawar harum mewangi. Ahmad Fahmi melapor diri, warga SK Balun setia menanti. Pada tahun 2006, Encik Ahmad Fahmi bin Kamil meneruskan khidmat sebagai guru besar di Sekolah Kebangsaan Balun sehingga kini. Beliau sangat komited dengan tugasnya. Beliau juga merupakan pendidik yang penyayang dan begitu sabar dengan kerenah anak didiknya. Masakan tidak, beliau berpengalaman sebagai guru di sekolah rendah hampir 32 tahun. Encik Ahmad Fahmi bin Kamil juga aktif dalam kegiatan luar. Beliau menjadi Setiausaha Rela Platoon 30 Kuala Selangor, Juruaudit dalam Koperasi Guru Malaysia Barat dan Ahli Jawatan Kuasa Masjid Nurul Huda Kampung Parit Mahang. Segala usaha dan bakti Encik Ahmad Fahmi bin Kamil merupakan sumbangan besar dalam dunia pendidikan dan sememangnya segala jasa yang ditaburkan akan tetap mewangi sepanjang zaman. Atas segala bakti dan jasa yang ditaburkan, kami mendoakan semoga Encik Ahmad Fahmi bin Kamil akan terus bahagia dan sihat sejahtera. Jasamu tetap dikenal. Sungguh melati senang dipetik,
harumnya masyhur seluruh alam. Sungguh pun budimu hanya setitik, tapi langit dan bumi ada di dalam. Selamat bersara, Encik Ahmad Fahmi bin Kamil. Di masa berpisah, mengapa hatiku rasa sedih? Jumpa tak lama, bersua di kau kekasih. Janganlah kau sayu, air mata jangan dibuang. Kalau rindu, pesan saja di awan petang. Dendam tetap menggoda, merayu dalam jiwa, tapi takkan lama kita bersua jua. Bilakah masanya, hari yang penuh berbahagia, kita bersama hidup selama-lamanya. Sayu, air mata jangan dibuang. Kalau rindu, pesan saja di awan petang. Dendam tetap menggoda, merayu dalam jiwa, kita bersua jua. Bilakah masanya, hari yang penuh berbahagia, kita bersama hidup selama-lamanya.